Hai guys, hari ini kami akan menukarkan soket berjenis 2 pin kepada soket yang berjenis 3 pin. So, kalau anda banyak membeli barangan daripada Shopee, anda akan mendapat soket berjenis 2 pin ini ialah standard daripada China. So, jika anda mendapat soket berjenis ini, anda boleh menggunakan converter. Tetapi jika anda menggunakan converter adalah agak susah, lebih baik jika kita memotong soket ini dan kita menggunakan soket berjenis 3 pin. Soket berjenis 3 pin ini anda boleh beli daripada mana-mana kedai elektrik seperti Mr. DIY dan sebagainya. Pastikan anda membeli kualiti yang lebih baik dan mempunyai sirim. So, untuk langkah pertama kita kena membuka soket yang baru dibeli. Selepas itu kita kena potong soket 2 pin yang hendak ditukar. Untuk langkah yang seterusnya kita kena menggunakan gunting dan kita kena keluarkan wayar yang terdapat di dalam kabel tersebut. Kita akan mendapat 2 wayar yang berwarna coklat dan warna biru. Selepas itu kita kena kopek wayar tersebut dan kita kena masukkan wayar biru dan wayar coklat ke dalam plug 3 pin. So, untuk wayar earth ataupun wayar ketiga kita boleh abaikan. Mulakan proses untuk mengopek sedikit kulit daripada wayar tersebut. Sila pastikan anda mengekalkan semua besi di dalam wayar tersebut. Selepas itu kita akan membuat putaran terhadap besi di dalam wayar tersebut untuk mengumpulkan mereka. Jika wayar besi tersebut tidak cukup tebal, kemungkinan akan berlaku short circuit. Selepas itu kita akan masukkan wayar tersebut ke dalam warna yang ditetapkan. Pastikan wayar tersebut di-skru dengan ketat. Pastikan bahagian ini mengepit wayar dengan ketat. Selepas itu, plug wayar 2 pin sudah ditukar kepada plug wayar 3 pin dan boleh mula digunakan.